Hai, Assalamualaikum. Okay, today Umi akan tunjukkan cara-cara kita nak design basic pneumatic circuit. Okay, so we will do it manually. Okay, first kali you all kena tahu time motion diagram and macam mana kita nak convert pergi motion sequence and grouping, and then akan hasilkan logic function and logic statement yang akan digunakan nanti untuk kita buat basic diagram. And command signal kita kena tahu iaitu berkaitan dengan directional valve. Okay. And control signal berkaitan dengan limit switch. Dan kita akan gunakan cascade method. Okay, apa actually pneumatic circuit ni? Yeah? Circuit is used to move air between the other components. Pneumatic air pipes are used to connect one component to another. A pneumatic circuit is an interconnected set of components that convert compressed gas into mechanical work. In the normal sense of the term, the circuit must include a compressor or compressor-fed air storage tank. The circuit consists of active components and passive components. Active components are 1. Compressor, 2. Air tank, 3. Pneumatic pipes, 4. Valves. On the other hand, passive components are 1. Pneumatic cylinders, and 2. FRL unit. Okay, so basically kita tengok ini adalah yang sebenar, okay, dan ini adalah circuit. So kita akan lukis yang ini, okay. Okay, dalam industri kita akan jumpa sistem macam ni, okay. So selalunya dia ada task yang perlu buat. So kat sini ada 3 silinder A, B dan C, dan task-task yang dia kena buat adalah silinder A ni akan menolak barang ni, okay, ke sini. So silinder ni akan ke depan, extend ke depan, and kemudian silinder B ni akan stamp, and silinder sini dia akan eject tolak masuk dalam bakul. Okay, that's the basic activity. So bila kita translate dalam bentuk motion diagram, ini untuk silinder A, B dan C. Satu maksud dia ke depan, dia extend, okay. And 0 maksud dia di position asal dia, okay, dia ke belakang, right. So kita baca dulu daripada 1 sampai 7. So maksud dia, kalau kita tengok maksud dia, okay, A plus kat sini kita baca, bila dia naik dia A plus, so A plus maksud dia silinder A akan extend ke depan, dia akan menolak barang ni ke depan. And waktu 2 kita tengok bawah ni adalah silinder B, B plus, dan maksud dia silinder ni akan extend ke bawah, okay. So dia akan stamp kat sini. So waktu seterusnya dia menurun sejak jadi B minus. So maksud dia silinder B ni akan naik balik ke atas, okay. And waktu seterusnya adalah untuk C, silinder C iaitu naik adalah positif. Oh sorry, sini dulu yang minta perasan. So lepas B, waktu 4, kita pergi waktu kelima, A minus. So maksud dia, silinder A ni dia akan patah balik ke belakang. And waktu kelima 6, kita nampak C plus. C plus maksud dia, silinder C ni akan extend keluar dan tolak barang ni jatuh bakul. And kemudian waktu 6, 7, C minus iaitu dia akan balik ke asal. Itu maksud motion diagram ni, okay. Dia translatekan pergerakan ini dalam bentuk diagram. Okay, you all kena faham kalau A plus, A minus ni apa maksud dia, A plus maksud dia extend keluar, A minus dia masuk balik, okay. So itu maksud plus and minus. So kita kena buat sequence dia. So kalau nak baca sequence dia, kita dah labelkan semua mana A plus, B plus semua, dan kita akan baca daripada sini. A plus, B plus, B minus, A minus, C plus dan C minus. So sequence akan jadi A plus, B plus, B minus, A minus, C plus, C minus. Okay. So baca ikut turutan masa dia. Okay. Awak dah boleh faham kan macam nak translatekan motion diagram jadi sequence.
Okay, ni contoh pula untuk simple, untuk dua silinder. Yang ni simple lah, dua silinder. Okay, yang ni dia punya aktiviti yang berlaku. So, ada dua silinder. So, pergerakan dia adalah kita kena tengok dulu. Okay, A. So, A akan A plus. So, maksud dia silinder A akan extend ke atas. Okay, and then waktu seterusnya kita nampak B pula. B plus kat sini. So, B ni akan extend ke depan. Okay. And then untuk seterusnya, waktu seterusnya A minus, maksud dia akan balik ke asal. Okay. And then kita ada B minus, maksud dia silinder ni akan balik ke asal. So, it's a very simple process. Okay. So, jom kita buat sequence dia. Kita baca. So, A plus, B plus, A minus, B minus. So, these are the sequence. Okay, sekarang untuk sequence, dah nampak macam mana 3 silinder, 2 silinder. Now, kita nak buat grouping logic function and logic statement. Okay, kita start dah nak buat circuit ni. Okay, kita guna yang silinder, yang 2 silinder tu dulu. So, kalau ni yang sequence tadi. Okay, so sekarang kita nak groupkan dia. Kalau kita nak groupkan dia, tak boleh ada alfabet yang sama dalam satu kumpulan. Okay, so kat sini boleh buat berapa kumpulan? Okay, Umi rasa boleh buat 2, iaitu A, B dan juga A plus, B plus dan juga A minus, B minus. Macam tu. So, kita kena buat 2 kumpulan kat sini. Okay, make sure jangan ada huruf yang sama dalam satu kumpulan. Kalau ada huruf yang sama dalam sequence ni, tiba-tiba katakan kat sini ada A, B, B minus, tak boleh A plus, B plus, B minus dalam satu kumpulan sebab B ada 2 dalam satu kumpulan. Okay. So, nanti dalam 3 silinder kita akan tengok cara dia. 2 silinder ni senang. Sebab kita tahu AB satu kumpulan dan AB ni pun satu kumpulan. Okay, next. Apa nak buat? Okay, kita buat lagi satu garis untuk pisahkan dia. So, kita nampakkan ini kumpulan pertama, G1, and ini G2. Okay, kumpulan kedua. Maksud dia G2. And then, kita namakan garisan sempadan ni as E1. Ini adalah E2. Okay, now. Kita kena letak ST. ST ni adalah start button. ST ni selalu duduk kat sini. So, sekarang kita nak buat dia punya logic function. Okay. So, ST akan pergi E1. Okay. And then, E1 akan ikut naik ke A plus. And A plus ni, dia akan pergi ke A1. Kalau A plus, dia akan pergi ke A1. A kecil. Okay, A1. Anything plus akan pergi 1 dan A ni ikut dia punya silinder apa. So, yang ni A1. Okay, so garis dia akan pergi ke B plus. Lepas tu, dia akan naik ke atas ni, atas garisan ni. Dan B plus ni akan, maksud dia akan pergi ke B1. Again, B ni nama silinder. 1 ni mewakili plus. Okay. So, lepas B1 ni, dia kena turun bawah. Pergi E2. Dia tak boleh pergi sini terus. Dia kena jumpa E2 dulu. And E2 ni akan naik jumpa A minus. Okay. A minus. So, A minus ni akan pergi ke mana? A not. Maksud dia, silinder A, kalau negatif akan jadi, kalau minus akan jadi 0 kat sini. Okay. So, akan pergi B minus. And B minus ni special sikit. Dia punya arrow. So, dia kena buat arrow, patah balik ke sini. Dan B minus ni akan, maksud dia pergi ke mana? Dia akan pergi ke silinder B. So, ada B kecil. And minus akan jadi 0. Okay, so dia akan patah balik ke ST. Okay. Apa guna ni, Umi? Okay, logic function ni baru kita akan boleh buat logic statement. Logic statement macam ni. Kita start dengan A+. Kita baca daripada table ni. A+. A+ maksud dia E1. Equal to E1. Okay, E1 tak boleh duduk dalam logic statement. So, E1 ni akan digantikan dengan group number. So, E1 ni akan jadi G1. So, Umi letak G1 sini. Okay, kita buat pula untuk A-. Baca A-. A- adalah patah balik ke belakang, dia pergi ke E2. Okey, E2 tak boleh ada dalam statement. So, E2 akan dijadikan G2. So, dia akan jadi G2. Okey, next kita buat B plus pula.
Okay, B plus. Kita tengok kalau patah balik ke belakang, kita baca ke belakang. A1. Okay, A1. And kumpulan dia mana? G1. Okay, so kita baca B minus pula. B minus kita patah balik jumpa apa? A0. Kumpulan dia apa? G2. Okay. So dia selalu kalau nak baca logic statement, kita akan start dengan A plus, A minus, B plus, B minus. So jangan lupa E pula. Ada statement untuk E. E, cara nak baca dia ke belakang, so akan jumpa ST. Lepas tu patah balik, dia akan jumpa B0. Dan patah balik, kumpulan dia adalah G2. Kalau nak baca logic statement ni, kita kena patah balik ke belakang. Okay. Kita nak baca E2 pula. E2 kat sini. So E2, patah balik ni atas, dia jumpa siapa? Dia jumpa B1. Okay. And kumpulan untuk ke belakang ni adalah G1. So kita dah buat E1, E2, A plus, A minus, B plus, B minus. Okay, so kita dah ready kita punya logic function. Nanti kita akan guna logic statement, ni logic function. So logic statement ni kita akan guna untuk buat kita punya circuit. Okay, sekarang kita nak tengok pula macam mana nak jadikan daripada motion diagram ke command signal. Okay, jadi ni kita dah letak dia punya A plus, B plus, A minus, B minus. So kita nak convert kat sini. Kat sini, again, dia ada 5 kat sini sebab follow atas ni. And dia punya silinder pun ada 2 saja. So akan jadi A plus ini, A minus, A plus, B plus, B minus. Okay, next. Apa kita nak buat? Kita baca dulu start dekat mana A plus ni naik. So daripada 1 sampai 3. Bila dia turun tak boleh kira. So, untuk A plus berlaku daripada 1, 2, 3. So, apa kita buat? Pergi kat sini, kita buat bulatan kat sini. Dia start pada sini. Dan pengakhiran ni kita guna dash macam ni. Okay, tanda macam ni. Dan in between tu kita tarik dengan garis putus-putus. Okay, kita dah start dah. Untuk A plus. So, untuk A minus, dia adalah komplement daripada A plus. Tak payah tengok dah kat sini untuk A minus. So, kita just follow je. Mana yang A plus tu berhenti, kat situ kita akan bubuh bulatan untuk A minus. Dan dia akan tarik sampai hujung. Okay. Dan kita akan buat garis putus. Okay. B plus. B plus dia start daripada sini. Okay. So, daripada 2 sampai 4. So, kita letak bulatan satu dulu kat mana dia mula. Okay. Sini 2 sampai 4 dan kita buat garis putus-putus. And complement untuk B minus kita letak kat mana B plus habis, dia akan start kat situ. Cuma bila dia patah balik kena letak dekat sini dia punya garisan. So maksud dia daripada sini dia bersambung ke sini. Okay, dia akan berulang kat sini. So dah complete kita punya command signal. Okay, syarat dia kena tengok plus tu start di mana dan berakhir di mana. Okey, sekarang kita nak buat control signal. Control signal ni dia berbeza sikit. Dia tak ada A plus, B plus kat sini. Dia akan jadi ST. ST is for the start button. A1. A1 ni mana? A1 ni kat sini. A1 sini, okey. Kita namakan sini A1. Bawah ni A0, B1, B0. Dia nak tahu position, limit switch. So, untuk ST standard, dia akan jadi rupa macam ni. Maksud dia, daripada 1 sini kita tanda and then tarik ke hujung. Ini standard untuk start button. Okay, untuk A1, kita tengok. A1, dia touch kat mana? Dia touch kat 2 and dia touch dekat 3. So, apa kita buat? Pergi kat garisan A1, kita buat satu garis panjang daripada 2 sampai 3. Kena lebihkan sikit. Lebihkan hujung sini sikit, lebihkan hujung sini sikit dan ada tak lagi dia touch? Tak ada. Oh, ujung ni ada sikit. So, kita letak. Dia tak ada. Dia tak naik pun. Dia tak touch pun sampai atas. Okay. So, 2 saja. So, kita akan sambungkan. Buat bentuk ni. Okay. Mana yang tak touch yang 2, 3 ni, dia akan duduk di belah garisan yang bawah. Kita baca pula untuk A0. A0 dia touch kat mana? Sini, hujung sini. Okay, dia start di sini. And then, kalau satu garis macam tu, kita hanya letak satu sengat kecil ni je. Dash kecil je, okay. And then, kat mana dia touch lagi? 4, 5. 4 dengan 5.
So apa kita buat? Kita pergi dekat 45 ni, kita buat satu garis. Okay. Lepas tu kita fill upkan yang tengah-tengah ni, sambungkan. Buat macam ni. Okay. Dia akan duduk di belah bawah. Kita tengok B1. B1 touch kat mana? 3 dengan 4. Jadi kita buat garis 3 dengan 4 di sini. Okay. Di belah atas. And yang selebihnya kita akan penuhkan di belah bawah. Untuk B0, dia touch kat mana? Dia touch kat sini. 1 dan 2. So kita akan buat garisan di B0 antara 1 dan 2. And then kita akan, hujung ni ada sikit. Okay, kita tanda kat situ. And then kita akan sambungkan. Nampak? Okay, graf dia kalau dia touch, kita letak atas. Kalau dia tak touch, dia akan duduk di bawah. Okay, untuk M1 dia touch kat 2, 3. Kita letak garis 2, 3. And then lebihnya dia akan duduk di belah bawah. A0 dia touch kat 1. Betul. And then 4, 5 dan kita akan sambungkan yang bawah. Okay, kita buat untuk B1 and B0. Okay. Okay, now kita nak lukis diagram. Okay, nak lukis diagram first sekali. Ambil balik tadi, statement tadi, logic statement tadi kita letak kat sini siap-siap. And ini tadi kita nak refer, sebab apa? Kita nak refer kedudukan silinder pada awal. Okay, kena Umi letak sini supaya senang kita nak refer. Okay. So, apa yang perlu ada? Since kita ada 2 silinder kat sini, sebab 2 silinder punya soalan. So, silinder 2. And then setiap silinder kita tandakan, dan setiap silinder dia kena ada DCV masing-masing. Silinder A ni DCV dia, silinder B ini DCV dia. Okay. And satu lagi, you all kena letak kedudukan silinder yang tadi. Yang ni adalah A0, A1 dan juga B0, B1. Ini penting sebab kita nak tahu kedudukan silinder pada start point nanti. And then you kena letak label untuk kat sini kawasan untuk kita buat A plus. Ini kawasan untuk A minus. Ini untuk B plus and B minus. Okay, sebab connection dia akan masuk ikut sini. Okay, ini adalah limit switch yang you all akan pakai. Ini saja, tak ada yang lain. Okay, limit switch ini sahaja. Ini adalah contact limit switch. Ini adalah roller limit switch yang biasa. Yang ni perbezaan dia nanti kita tengok cara nak lukis dia. Cara kita nak sambungkan dia berbeza. Sebab kalau ada contact kita guna sebelah sini. Kalau tak ada contact kita akan guna sebelah sini. Okay, yang ni start button ni sekali je kita pakai. Okay. Kedua. Seterusnya, you all kena tahu benda ni. Ni apa ni Umi? Okay, ini adalah template khas. Dia bergantung kepada berapa group yang you ada. So, dalam kes ni kita ada G1, G2. So, kita akan choose yang ini. Sebab Umi akan bagi you all this template. So, masa test, readykan template ni. Kena tengok. Kalau ada E1 and E2, you copy template ni. Masuk kat mana? Masuk kat sini. Okay, kalau you ada case sampai E1, E2, E3, you kena copy template ni. Masuk kat mana? Masuk dekat sini. So, berdasarkan statement E ni ada berapa. Ini untuk case 2E. So, pakai yang ini. Kalau case ada 3E, kita akan jumpa. Kita akan pakai yang ini. Right? So, next step. Kita akan lukis ini. Okay, Umi akan tunjuk sebentar lagi. So, you can follow. Okay? Hi, Assalamualaikum. Today I will show you on how to draw the pneumatic circuit for 2 cylinder. Okay, so we have cylinder A, B, and then we have the logic function here, and then we have E1 and E2. Okay, then we have the motion diagram, and every cylinder they must have the direct valve. Okay, now we want to know the starting location of the actuator. So, looking from this side, we know that it's at A0 and B0. So, A0, B0. So, for starting, A0, B0 will have the contact. Okay, and A1 and B1 use this limit switch without contact. And we have a push button. Okay, now let's start with the cylinder A. So, since it will be at
A0, so we're going to use this side with the source, and also this other exhaust. And also for cylinder B, same at the B0, so you're going to go to this side with the source on this side and exhaust on this side. So next, we're going to do the A plus. So the A plus is here is at G1 and A minus at G2. So we link A plus to G1 here and A minus to G2 here. So make sure you don't connect straight at G1, so you have to do the loop G2. Now we're going to do the B plus is at A1 G1. So A1 here we already know we're going to use this limit switch A1. Okay, so we bring it here. And A1 will go to G1, right? So name it A1. So since this is the normal limit switch without contact, so we're going to use this side. Okay, and it will connect to G1. So we know that G1 here. Okay, so we take from this side down here. Okay, make sure this one nicely connected. Okay, next we're going to do B minus A0 G2. So we know that A0 is this switch. Okay, so we bring it here. Okay, we name it A0. Okay, and since this is a contact limit switch, so we're going to use this side. Okay, link it to this arrow, and it's going to go to G2. G2 is here. Okay, and make sure you do the loop here. Okay, next, so we're done. We'll do this one. So we're going to do the E1. Okay, for E1 we have ST, B0 and G2. So we need to take the ST, the start push button, and B0. B0 is this one. Okay, the contact one. So we put it here, and we need to connect them. Always push button. We're going to use this side. Okay, connect to E1 here. Okay, and from this side, and since this is a contact one, so you're going to connect to this side. And it's going to G2. So from this side, we're going to find G2 here and link it here. Okay, so now we're going to do the E2. For E2, we're going to use B1 and G1. So we have B1 here. Okay, so we're going to use this limit switch. Okay, this limit switch, put it here. And then it will go to G1. Okay, we name it here first B1. And since this is the normal limit switch, so we are going to use this one. So E2 will be connected here. Okay, from here we connect to G1 here. Okay. Alright, so I think we... Oh, sorry, G1 is upper here. Okay, don't forget the loops. So G1 is here. So don't forget, okay, make sure you don't cross it here straight. So you have to do the loop. So now we're going to check if all our connection is correct. So A1, G1, okay, A1, G1 is correct. And then for A minus is straight to G2, okay, we did correct. And then B plus, we have A1, G1. So let's change the color. Right, so we have A1, G1, okay, A1, and then, okay, A1 is there. It's without the contact, so going that way and going to G1.
And then we check for B minus A naught. So A naught, okay, A naught is touch. So at the beginning, so we're going to use the touch limit switch. Contact equal to G2. Okay, then we check for E1, okay, which is the color. So E1, we got ST, they go into the start button. Okay, and then we're going to B naught. Okay, there's a B naught there. Right, so the B naught is at the beginning in the contact. So it going from B naught to G2. Okay, next we're going to check for E2. E2, we have B1. Limit switch B1. Okay, B1, they have no contact at the start. So we're going to use the normal limit switch. And it goes to G1. Okay, so we check everything. So I think everything is correct. So we have completed the pneumatic circuit. Alright, that's all. Thank you.